Inisiatif memeriahkan sambutan bulan kebangsaan tidak terhad kepada agensi dan NGO, malah disertai secara individu. Di Sri Iskandar Perak, seorang pengusaha kedai makan turut mengagihkan jalur gemilang bersama pelitup muka yang ditempah khas untuk orang ramai secara percuma. Hari ini kami sediakan mas percuma dan juga bendera. Sempena memeriahkan hari kemerdekaan yang kita sambut dalam sebuah kekurangan di waktu PKP. Katanya sumbangan kecil itu bagi meraihkan sambutan ketika negara masih lagi berdepan ancaman COVID-19. Jalur gemilang diagih kepada penghantar makanan selain menawarkan minuman percuma kepada setiap pelanggan sehingga Hari Malaysia 16 September ini.